Ni dia player kita ni. Artis jemputan. Jemputan. Irwan. Gelak-gelak. Okay, so tekong pun ramai. Dalam lori barang apa semua. Dah buat kat food. Bang bahagian ujung ekor ni. Dan cucuk dekat line ya. Line bahagian ekor last nombor satu ni ya. Okay, bahagian last sekali. Bagi masukkan straight dan tembus. Ya, dah tembus ya. Kemudian baru lock. Lock dulu. Dan kita kena adjust bagi dia straight. Dan bengkokkan dia sikit ya. Bengkok sikit ya. Bengkok sikit. Hook ni simpan dalam badan udang ni. Mesti bagi straight. Mesti bagi straight. Kalau udang dia bengkok, action tak cantik. Dia akan berpusing kalau kita karau. Ekor ni kepak. Ekor dia kita buang habis. Ujung ekor. Kemudian hook yang bagi atas tu kita masuk straight dekat line last penghujung ekor ni. Ada line eh, line. Line sisik dia last sekali kita masuk dia. Katam lah. Ah, masuk. Tapi wajib tengah-tengah lah. Jangan tepi. Jangan sengit. Okey. Takut udang dia koyak. Kemudian udang ni kan dia jenis berenang ke belakang. Jentik-jentik. So kita udang ni kita boleh kita banding. Kita serit. Serit. Ah, jadi ikan jumpa degup lah. Action tak perlu laju. Slow je. Okey. Macam kita test. Dah habis. Balik saya rasa slow. Dia akan tarik sendiri. Tadi ada dia ketuk tu. Wuh, dia pergi. Kalau sangkut reba tu kan. Jangan sampai udang koyak. Udang koyak, mata kain tinggal sangkut. Sumpit guys. Thank you. Baramundi baby. Masa dia makan pun. Masuk lagi dia makan mata kain. Simpan beg. Kumpak. Yang assalamualaikum. Tak tahu. So trik kami pun dah habis lah. Dah pun dah pergi limau. Saya tengok hasil tak? Cuba tengok hasil. Hari ni saya tak pernah tak pun nak usah. Tapi ada alhamdulillah ada untuk sepak putih MJ. Aku jumlah ni aku nak pergi Langkawi. Aku dah take kat sana. So, stay tune guys. Assalamualaikum.